어이! 너이! 뭐라 이건 주로? 니즈라고 내가 누가 가이 소라 입을 받아라 다 부르자 이제 누가 가이? Kurai bil bazar, ni jira, ni jira gua bayi ni, ni jira buh ibai, kurai bil bazar. Mungkin tu ibai nol. Dari gua bayi. Hey, hey, hey. Media pulang tak? Pulang, pulang. Media pulang. Sorry lekapar, nengthang mana dapat ay? Mana sih nane kung babiya? Five click jana nane boleh naik dengan tu isi. Dia hasilnya kayak gubernur dengan nengthang mana dapat ay?